Biasa kalau ada nak tanya boleh tanya kat chat ataupun just unmute saja. Okay, so untuk minggu ni kita akan tengok tentang database environment. So seperti biasa saya akan on ke quiz ni. Okay, start session. Okay, so student boleh start masuk lah. Okay, so pergi dekat week 2 ni under database environment lah. Start masuk. Join session tu. Okay, untuk topik hari ini, database environment transparency ya. Database environment, persekitaran database. Yang muda, yang klip tadi tu, masing-masing masuk lah. Ni belum ada ke masuk ni. Ini dia view lain sikit lah. View saya, stok yang baru punya. Please wait on this page and this student. Dia boleh start the first question. Okay, so harap semua orang masuk. Okay, masuk. Kita nak masuk, klik je lah dekat sini ya. Week 2, database environment ya. Ni ada 3 dot ni. Alright. Nanti kita akan go back balik kepada quiz ni. Okay, so kita proceed kepada tajuk hari ni. Kita akan tengok tentang architecture dalam database. Okay, kemudian external conceptual and internal level dalam database, apa maksud-maksud tu. Okay, lepas tu data independent, so apa maksud konsep data independent dalam database. Perbezaan DDL, DML, ini kita dah tengok last week. Okay, then data model, so ada beberapa jenis data model yang akan kita tengok. Secara general, secara detail kita akan ada topik khas lah untuk buat data model. And then, conceptual modeling. Fungsi-fungsi DBMS, ini pun basically dah ada dalam last week punya slide. Kepentingan sistem katalog. Apa yang ada dalam DBMS. Terusnya, architecture client server untuk DBMS. Okay. Sebelum kita start tu, kita tengok dulu problem ni. Problem yang ni eh. So katakan kita ada Google Sheet ni yang kita share kepada semua orang. Okay, ni macam app sheet tu lah. Tapi app sheet tu kita ada, kita tak share dia punya Google Sheet tu, kita share apps kan. Ini katakan kita ada Google Sheet tu. And then kita share pada semua orang, kepada Google Sheet. Jadi semua orang akan access kepada Google Sheet. So apa problem dia? So kita tengok yang pertama, boleh ke kita nak provide different view? Different view lah. Contohnya kalau saya nak share ni, saya bagi ni senarai ni kepada pelajar, tapi saya nak bagi nama, nama dan group saja. Saya nak tak nak bagi pelajar nampak city, phone and address. Okay, saya boleh boleh bagi view macam tu dengan saya hide lah. Saya hidekan kolom B ni dan saya hide kolom C dan saya hidekan kolom address. Kan? Ha, tapi kalau tu untuk pelajar, katakan untuk pengurusan fakulti. Pengurusan fakulti saya nak tunjukkan semua ni. Jadi saya kena unhide balik kan. Kena unhidekan B, kena unhidekan C, kena unhidekan E. Bila saya unhide, view untuk pelajar tadi sama ke ataupun dia mengikut apa yang saya dah reveal kepada semua kolom tu. Ha, jadi dalam kes ni sebab dia point kepada terus kepada data tu eh, database terus. Maka kita tak boleh nak view yang berbeza-beza lah. Kalau pelajar view macam ni, fakulti pun video view dia macam ni lah, sama, tak boleh. Tak boleh buat beza-beza. Ha, ni problem apabila kita share terus database kita eh, kepada user. Dia tak boleh buat different view.
Okay. Kemudian katakan city ni. City ni London. Okay. Kita nak letak country. Instead of city, kita nak tambah country. Okay. Tanpa mengubah data ni. Tanpa mengubah data. Maksudnya tanpa kita pergi tambah data lah. London, UK. Bangalore, India. Tanpa kita mengubah data. Itu kita mengubah data. So kita nak tambah je satu kolom ataupun kita nak link je. Kalau Bangalore ni dia ada kita baca daripada satu file lain. Bangalore tu daripada India ke daripada mana, daripada satu file tu. And then dia boleh link ke sini. Masukkan satu kolom country. Tapi kita mengubah data ni. Dia tak boleh lah. Okay, sebab dia tak support untuk kita buat relationship ataupun perkaitan city dengan country. Contohnya kita ada satu lagi table ataupun jadual table ataupun jadual yang ada city country so kita tak boleh link city ni country mana, tak boleh link sebab database file kita ni bukan dalam format database. Sama juga kalau saya dah share link ni kepada user, saya bagi kepada setiap user link ni and then saya delete file ni dekat yang saya buat link tu, saya delete, saya letak dekat folder lain. Rasa berubah tak? User yang tengah tengok ni, rasa dia boleh access tak lagi? So dari segi, kalau guna Google Sheet ni, kalau kita dah delete and dah letak tempat lain, view dia tak nampak lah. Link ni memang tak nampak lah. Tak nampak dah data dia dah hilang. Jadi sebab tu kita perlukan database, DBMS. Untuk kita manage data-data ini untuk kita bagi kepada user. So tak boleh bagi direct database kepada user. Okay. Ini ni boleh dikatakan berkaitan dengan database lah. So kenapa kita wujudkan database? Supaya ada pelbagai view. Okay. View is different among user. Contoh saya tadi, saya kata student nak view macam ni. Untuk fakulti view dia lain. Jadi kalau kita tak buat database ataupun tak buat architecture mengikut database, dia tak boleh design lah view macam tadi saya sebut tu kan. Dia boleh satu view saja. And then kalau saya buat view macam tadi, saya ubah view untuk fakulti, saya unhidekan kolom, maka dia berubah juga view yang pelajar punya. Jadi itu tujuan kita buat database lah. Supaya dia tak mengubah. Walaupun saya buat view untuk fakulti, dia tak akan mengubah view untuk pelajar. Okay, dan user tak perlu tahu, tak ada kaitan lah. Maksudnya apa dia view tu, dia sepatutnya tak perlu tahu pun lokasi database tu dekat mana. Tak perlu tahu pun link tu refer kepada file mana, tak perlu tahu. Kita dia nak tengok view saja. Tapi dalam kes tadi, kita kena bagi file location lah sebab kita tak ada level ataupun tak ada layer yang link kepada fizikal ataupun kedudukan file tu duduk kat mana. Kita terus bagi file tu kan. Jadi itu tujuan database. Dekat sini dia kita akan tengoklah three level architecture tu masuk. Okay, ini sama juga kalau orang nak ubah data tu, dia tak nak ubah dari segi view user lah. Contohnya dia ubah data, ditambah kolom kan, ditambah kolom macam tadi, country, ditambah kolom country, maka tanpa menjejaskan, tanpa memberi error kepada user view. Okay. Dan perubahan tu kalau kita ubah-ubah, kalau dari segi location tu berubah, dia tak akan menjejaskan database tu sendiri, data tu masih lagi kekal lah. Kalau kita tukar daripada satu hadis ke hadis lain, data tu masih lagi kekal, tak berubah. Okay. Kalau kita ubah dari segi struktur database tadi, macam ada link tadi, city kita buat link kepada country, dia tak akan menjejaskan view user. Tak akan menjejaskan. So ini architecture database. So tadi architecture file base kan, kita guna file, kita share je ramai-ramai satu file. Tapi untuk architecture database, kita ada tiga layer
architecture untuk kita access kepada database. Macam tadi database kita tu Excel tu lah ataupun Google Sheet tu. Dan kita terus bagi user access ke sini kan. Apa ada layer-layer ni. So untuk database dia mesti ada tiga layer. Satu external level yang mana view lah. Yang mana dia bukan view pada database ni, dia view dia sendiri. Okay, macam dia copy lah, copy data letak kat sini. Copy data untuk view kedua. Copy data untuk view yang ketiga. View ni maksudnya laporan lah, macam laporan. Laporan pelajar, tapi untuk user one, untuk pelajar dia boleh tengok diri dia saja. Untuk pensyarah, katakan ni view untuk pensyarah, laporan pelajar juga, tapi view untuk pensyarah boleh tengok semua pelajar. Untuk fakulti yang mungkin dia boleh tengok detail lagi, dia boleh tengok laporan pelajar juga, tapi semua pelajar, dan juga ada maklumat-maklumat privacy, contohnya nombor telefon ke, nombor IC ke. So ni view-view yang berbeza. Tapi dia dekat layer sini lah, so dia tak kacau ni dengan database. Kita view kat sini saja. So kalau kita ubah view, dia tak ubah database ni. And then dia ada satu lagi conceptual level. Ini yang nak link dengan skema database ataupun struktur database. So yang ni internal ni adalah struktur dalam database ni. Okay, struktur tu dia beritahu lah kolom apa yang ada. Data apa yang ada, data pelajar ke, data asrama ke, data khusus ke. Itu dia akan ada dalam internal database tu. Okay, so ni apa yang saya explain tadi. External level ni macam report lah ataupun view tentang database, dan dia berkait dengan user tertentu saja. Sama ada pelajar ke, ataupun fakulti ke, pensyarah ke, universiti ke. Tu user-user tu berbeza-beza lah report dia. And then conceptual level ni yang menerangkan apa yang ada dan apa yang ada dalam database, seperti entity, attribute dan hubungan dia. Hubungan antara entity. Entity ni contoh entity pelajar, entity asrama, entity subjek yang diregister, entity yuran yang dibayar untuk setiap semester. Attribute tu kandungan dalam entity tu. Contoh pelajar, attribute dia, dia ada nama, ada IC, ada alamat, ada nombor telefon, atau attribute eh. Relationship maksudnya antara pelajar tadi dengan entity asrama. Dia duduk bilik mana. So ada relationship antara dua entity tersebut. Okay, internal level ni cara data tu disimpan dalam komputer lah. Okay, cara disimpan contohnya untuk atribut nama disimpan dalam format karakter 10 ataupun 100 karakter. Nah, nombor telefon disimpan dalam format contohnya number ataupun integer. Berapa number? Okay, 10 number. Itu bagaimana data di store tu internal level. So secara general ni dia lebih kurang macam ni lah. So contohnya view pertama ni dia boleh tengok nama, first name, last name, umur dan salary. Ha, ni untuk user pertama. User kedua dia boleh tengok staff number, boleh tengok last name dan duduk dekat mana. So maksudnya yang ni tak ada maklumat tentang umur dan salary. Yang ni ada maklumat tentang umur dan salary. So ni data dia. So data dia semua ada lah. Semua ada staff number. Maksudnya semua yang kita nak view ni mesti ada lah dalam data dia. And then dia lebih detail, dia ada star number ni integer, branch number ni integer, character untuk first name 15 character. So tu detail lah. So ni internal level. Okay, yang link kan ambil a salary ni. So dekat sini ya, conceptual level. Okay, so kita pergi kepada quiz. Okay, katakan soalan ni, a student can only view his personal detail only, but a lecturer can view all the student's information. Level database apa tu? Okay, level database apa yang berkaitan ni? Conceptual ke, internal ke, external ke, physical? Okay, ni dah ada yang jawab. Dia 23 je yang masuk ni.
number not responded out of attempt. 22 orang boleh jawab ke macam mana. Okay. So, dia lah external. Ni semua betul. Okay. 4 saat lagi. 3 saat lagi. 2, 1, 0. Okay. Alright. Okay. Ada yang jawab external. External tu jawapan dia. So, jawapan dia adalah external. Sebab ni berkait dengan view. Maksudnya saya sebut tadi. Student view and lecturer view. So, itu dekat level external. Yang atas sekali. Okay. Dia bukan level internal. Kalau internal. Internal cara data tu disimpan lah. Maksudnya nama tu. Berapa karakter. Nombor telefon. Integer ke. Karakter ke. Conceptual tu link. Okay. Kalau ada link lah. Physical level ni lebih kepada dia punya data yang disimpan dekat drive mana lah. Okay, dekat drive E ke, dekat cloud ke, disimpan data tu physical level lah. So, ini external lah maksud dia. Nanti lagi soalan seterusnya. Okay. Question tu. Saya kena add question lah. Buat dapat result. Ini plugin baru. Nampak macam tak smooth sikit. Ini lambat sikit ya. Okay. Dia tak beri jawapan ke? Tak apa. Mungkin saya hide kot. Okay. So jawapan dia adalah external. Okay. Next question. Next question. Tiga soalan lah sebelum kita proceed pada kuliah tadi. Okay, dalam masa 5 saat. Okay, dah keluar soalan tu. Ini database administrator can change the size of name daripada 20 karakter to 100 characters without affecting student personal detail report. Report review lah tanpa mengubah review pelajar. Jambat, apa level ni? Okay. Ada masa lagi 30 saat lagi. Apa yang membolehkan database administrator tu boleh ubah size of name daripada 20 karakter to 100 karakter tanpa mengacau ataupun mengubah report ataupun view personal detail kepada student? Sebab apa? Ataupun apakah level yang membolehkan database administrator tukar maklumat daripada nama 20 karakter kepada 100 karakter? Dekat internal, external, conceptual. Okey, dah tamat dah. Kena end ni setiap kali ni. Lambat sikit lah guna yang ni. Cuma kelebihan ayat ni dia selain daripada dapat buat soalan ni MCQ ni, multiple choice ni, dia boleh juga buat soalan jenis-jenis yang lain lah, true false ke. Okay, so ramai yang betul lah, so ramai jawab internal, so jawapan dia internal lah. Okay. Next. Itu lagi soalan eh. Okay. Soalan. Okay. Soalan dah keluar. The main record in the database contains student, hostel, payment and course data. Ada beberapa entiti tu. Satu entiti student, satu entiti hostel, satu lagi entiti payment, satu lagi entiti course. So ada empat entiti. Setiap data tu related to each other. This explain the apa level, internal ke, conceptual ke, external.
Alright. Yang tadi internal dia berkait dengan boleh ubah data format tu kan, daripada 10 karakter kepada 100 karakter itu internal. External tu berkait dengan view, view pelajar ataupun view bagi pensyarah. View tu report lah, tu external. Conceptual ni berkait dengan, dengan apa? Okay. Selagi ni kita boleh boleh ubah-ubah lagi jawapan kita. Selagi dia belum tamat lah. Saya perasan juga dia lambat sikit lah. Tapi tak apalah. Ini lebih pada untuk belajar ya. Makan ni tak ambil pun. Saya rasa kena guna yang yang sebelum ni lah. Usia sebelum ni. Yang ni dia berat sikit. So tak apa. Siapa yang tak dapat jawab boleh follow je lah. Okay. Dia follow je dia punya, kita punya discussion lah. End kan. Ini sepatutnya tak perlu end ni. Dia terus dia keluar result ni. Tapi lambat. Okay, so jawapan dia conceptual. Okay, conceptual. Question pun lambat. Tunggu lah tu. Okay, yang menjelaskan hubungan antara student dengan hostel, payment, data-data payment ada berkait dengan student, data-data khusus ada berkait dengan student. So, dia explain tentang relationship. Itu dalam level conceptual. Okay. Explain ataupun disimpan data lah yang berkaitan tu. Alright. Okay, so kita proceed pada kuliah ni. Kalau dia nak tanya, boleh tanya lagi ya. Seterusnya kita masuk data independent. Data independent. Saya buka chat je. Okay. Dia tak keluar soalan, tak apalah. Proceed je. Okay, seterusnya data independent. Tujuan kita buat database ni untuk membolehkan data tu tidak bergantung kepada aplikasi, tidak bergantung kepada physical storage tu. Nah, ini nak menjadikan data tu dia dia boleh duduk mana-mana dan boleh akses oleh pelbagai aplikasi. Boleh disimpan dalam pelbagai platform. Itu independent dia tak tak. Contohnya data tu mesti dekat PC tu saja. Itu tidak independent. Data tu mesti Windows saja, itu tidak independent. Data tu mesti guna software ni saja untuk baca, itu tidak independent lah. So, tujuan kita buat database tu untuk menjadikan data kita independent dari dua sudut, satu logical, satu lagi physical. Okay, logical ni dari segi penambahan entity dalam tu lah. So kalau kita ada program kita, kita dah siap satu program, contohnya program sistem maklumat pelajar kita dah buat tu. Kemudian kita tambah pula data yang sama, database yang sama, kita tambah dari segi maklumat hostel dia, asrama. Dan bila kita tambah tu, dia tak kacau pun sistem maklumat pelajar tu yang ada studio maklumat lah, maklumat data pelajar kan. Tak kacau pun program ni, walaupun kita dah tambah dekat database tu dari segi entiti baru iaitu asrama, dari segi entiti baru, dari segi payment yuran, dari segi apa lagi, vaksin ke, macam-macam lah. So kita dah tambah tapi dia tidak mengubah dari segi external view lah, external level tu, walaupun data tu sudah berubah. Itu dari segi logical lah. Okay, jadi kita ubah dari segi struktur data tu, eh. Struktur data tak akan kacau dari segi apa-apalah. Itu buah data tu. And then dari segi satu lagi, dari segi fizikal.
Okay, physical ni contohnya database tu kita letak, bermula letak dekat PC saya. Lepas tu PC saya dah penuh, saya letak dekat PC orang lain pula ataupun yang ada space besar lagi. Ataupun sebelum ni letak dekat server. Itu server tu masalah, dan saya alih data tu letak dekat cloud ataupun dekat server lain. Tapi data tu masih lagi boleh diakses tanpa mengubah aplikasi lah. So dia segi fizikal tu data tu boleh pergi ke mana-mana. Okay, data tu tak berubah tapi fizikal dia, maksudnya sebelum ni duduk kat USB pergi kepada hard disk. Tapi data tu still tidak berubah ataupun tidak terkesan lah. Okay, data tu masih lagi ada. Itu tujuan dia. Okay, external dan internal conceptual. Ni di segi ni lah. Tadi data independent segi logical, physical. Physical dekat internal schema lah. Okay, logical dekat dua ni. Okay, dekat external dengan conceptual. So, kalau kita ubah conceptual, tak mengubah dari segi yang atas ni, view-view ni. Sama juga kalau kita ubah view ni, dia tak akan mengubah conceptual ni. Itu data independen lah, data yang tak berubah. Okay, seterusnya, habis lagi. Next question. Kita buka klik balik. Okay, I think for the question to be sent. Alright, itu soalan dia. Dia kata kita boleh tambah maklumat baru, a new info about student medical history. Okay, maklumat kesihatan dia dalam database yang sama, okay, tanpa mengubah student personal detail, tanpa mengubah student personal detail sistem dalam website. Ini dia kata sebagai physical data independent. Ada dua dia kan, physical data independent dengan logical data independent. Ini masuk physical ke masuk logical? Betul atau salah? Ni dia kata fizikal. Kalau you rasa jawapan ni bukan fizikal ni, ini adalah logical. So, force lah kat sini. Yeah. Okay, kalau you rasa ini betul-betul berkait dengan fizikal data independent, true lah. Yes. Okay, dah habis. Nampak ni nak gather the results at end ni lah. Okay. So, jawapan dia sementara kita dapat di result tu, jawapan dia adalah puas eh. Sebab ni bukan berkait dengan fizikal. Fizikal berkait dengan lokasi database tu. Kita ubah lokasi. Sekarang ni kita ubah dari segi data dia. Okay, kita ubah dari segi struktur dia. Kita tambah entity. So itu adalah logical eh. Jawapan dia puas lah. Okay, ada satu lagi soalan. Jadi tentang fizikal ataupun logical. So ini pun sama juga rasanya. Okay, next question. Okay, next question. Dia lambat sikit lah, dia loading. Okey, katakan kita tukar database daripada storage PC 1 ke PC yang kedua. Okey. Ini dah masuk dua soalan dah. Okeylah. We do not need to change the current structure of the student information data in our studies. Conceptual. Adakah ini betul conceptual? Dia kita tukar PC 1 ke PC 2 lokasi database kita, adakah tanpa mengubah struktur sistem dalam sistem, struktur data dalam sistem kita. Ini dikatakan independent apa ni? Independent physical ke conceptual? Dalam ni dikata conceptual. Rasa betul ke salah? Yang ni question sheet tu dah keluar ke? Kat saya dah keluar dah soalan ni. Sebab tekan dua kali dia kot.
Okey, nanti saya boleh report balik, saya boleh soal balik soalan 6 ya. Okey, share dulu. Okey. Masih lagi loading ya. Okey, tak apalah, next time kita tak gunalah yang ni. Yang ni nampak yang usia baru ni nampak masalah sikit. Okey, so jawapan dia, okey, soalan 6 tu belum lagi ya, tapi tak apalah. Nanti saya buka balik soalan tu. So yang ni ni adalah pos lah. Sebab yang ni berkait dengan fizikal lah. Berkait dengan fizikal. Okey, kat saya pun ada error ni. Tak apalah. Okey, so ini jawapan dia salah sebab dia ada berkait dengan fizikal, bukan konseptual. Jadi pause. Okey, question. Okey. Proceed lagi, baru 16 ni ya. Tapi tak apa, mungkin laju sikit kot yang ni. And then database ni dia ada bahasa-bahasa dia. Dia ada bahasa-bahasa yang dia support lah untuk kita operate pada database tu. Yang pertama, DDL. Okay, Data Definition Language. Ini untuk kita define ataupun kita create entity ataupun nak create attribute, nak set attribute, nak create relationship. Basically, struktur data. Dia berkait dengan struktur data. Okay, kita nak create data apa? Nak create data pelajar. Okay. Bukan berkait dengan data tapi dia berkait dengan struktur lah. So kita nak create data pelajar. Data pelajar ada apa? Ada nama, ada nombor IC. Nombor IC tu integer ke, string ke, wacah ke ataupun berapa jenis, berapa bilangan karakter yang kita allow untuk satu nama tu. Itu berkait dengan struktur data ataupun dia panggil schema. Schema database ya, schema database. Itu DDL. Okey, seterusnya kita ada DML. DML ni berkait dengan data tu sendiri. Contoh tadi kita dah create struktur data bagi pelajar. So data pelajar, contoh data pelajar nama Ali. Nombor IC sekian-sekian, nombor telefon sekian-sekian. Data kedua, Abu. Nombor IC sekian-sekian, nombor phone sekian-sekian. Itu adalah data. Ataupun database kita panggil data tu, yang tadi skema berkait dengan struktur. Kalau data tu kita panggil sebagai instances. Instant lah, instant. Okay, dia punya content lah, lebih kepada content. Content dia. So ada bahasa dia sendiri untuk kita create, untuk kita manipulate data tu eh. And then ada procedural DML ni, basically DML lah. Tapi dia dah bentuk function eh, dah bentuk function. And then ni pun sama juga, DML ni maksudnya dua-dua ni untuk kita manipulate data dalam tu. Manipulate content. Content dalam dia. So dia ada procedure, ada non-procedure. Ini kalau saya tunjuk pun tak faham lagi, nanti kita akan tengok lah bahasa dia. And then ada juga yang berkait bahasa yang kita boleh guna, force generation language, 4GL. Ini lebih kepada form lah. Macam kita buat app sheet tu kan. App sheet tu macam mana kita link data tu, tu kita tarik-tarik je kan, kita tarik ataupun kita buat pilih-pilih-pilih and then keluar dia punya report view tu kan, tanpa buat apa-apa bahasa pun, kita tak ada pun buat pilih data daripada table-table, tak ada pun, tak ada pun language yang kita guna ataupun programming yang kita guna. So DML dengan DDL tu dia ada programming dia lah. Ini tak ada, macam app sheet tu kita tak ada guna programming, kita just tarik-tarik and then setting-setting-setting terus jadi tu form lah, tu adalah 4GL lah, 4 Generation Language. Okay, data model, termasuk benda data model, maksudnya untuk kita buat database ni kita kena ada model data tu. Okay, nak buat model macam mana data dia, macam
design lah, okey. Macam kita nak buat design lah. Kalau kita nak buat rumah, kena ada model rumah. Model rumah kita tu macam mana? Rumah semi-di ke, rumah banglo ke? Dan dalam dia macam mana? Apa yang ada dalam dia? 3 bilik ke, 2 bilik air ke? Itu model lah. So data pun dia ada model. Okey. Yang menerangkan tentang data tu sendiri, hubungan antara data-data, contoh macam tadi, student, asrama, yuran, so, relationship dia, so dia adalah yuran berkait dengan student, asrama berkait dengan student, so relationship dia. Constraint tu mungkin ada berkaitan dengan seorang student boleh duduk satu bilik je di asrama, tak boleh. Satu student boleh ada banyak bilik di asrama. Itu constraint, itu constraint ke kanan. Okay, data model ni dia mengandungi structural, struktur dia, struktur manipulatif, macam mana kita nak macam tadilah, structural ni lebih kepada DDL tu, struktur dia, name tu berapa kan, berapa huruf tu, struktur dia. Name tu kalau nak access name, kita guna apa-apa, name, last name ke, itu struktur dia. Manipulatif adalah macam mana kita nak masukkan data tu lah. Dan integrity rules, ini macam tadilah yang saya sebut tu, contohnya satu pelajar boleh duduk satu asrama saja. Jadi kalau dalam data asrama ada satu pelajar saja, tak boleh dalam data asrama tu ada dua pelajar yang access kepada bilik yang sama. Okay, so tujuan kita buat model ni supaya kita lebih memahami data tu. So ada tiga kategori model yang kita boleh buat pada data. Satu object based, satu record based, satu physical. Okay. Ini kita akan tengok lebih detail dalam topik yang akan datang lah. So kalau kita nak buat model data dalam bentuk ataupun untuk represent objek, ataupun objek-objek apa yang ada dalam data kita, ataupun entity apa yang ada dalam data kita, ini lebih kepada overview lah. So kita boleh guna yang ni lah, entity relationship model ataupun semantic model, functional ataupun object oriented. Tapi rasanya dalam kursus ni kita akan cover entity relationship saja. Okay. Ataupun kita boleh buat ini model ni, yang atas ni lebih kepada struktur data kita ataupun skema data kita. Yang ni lebih kepada record. Maksudnya content data tu. Kerana kita nak buat content data kita, sama ada menggunakan relational data model, network data model ataupun hierarchical data model. So tiga bentuk. Tapi kita akan tengok yang atas sajalah, dan subjek ni kita akan cover untuk relational data model. Dan satu lagi model adalah fizikal. Ini jarang dibuatlah model fizikal ni, lebih kepada macam mana kalau kita ada banyak lokasi data kita. Satu data duduk dekat PC ni, satu lagi data duduk dekat PC ni. Itu dari segi fizikal lah. Okay, ni contoh relational data model. Contohnya kita tengok sini, kita ada cawangan dan ada nama staff. Kalau kita tengok sini, nama staff ni dia ada staff number, ada nama, first name, last name, position, gender dia, date of birth, salary, and then dia ada branch number. Branch number ni B005. Kalau kita nak tahu B005 ni duduk dekat city mana, kita kena relate kepada table sini, jadual ni. Okay. B005 ni dia adalah dekat London. B003 ni dekat Glasgow. Ha, ni relate. Okay. So, data ni, content ni dia dalam format relational ataupun related each other lah. Okay. Ataupun dalam bentuk network data model. Maksudnya untuk entity yang duduk dekat London ni, dalam dia ada file-file yang berkaitan ataupun data-data berkaitan dengan staff yang duduk di London. Aberdeen, staff yang duduk di Aberdeen, nah ini nama-nama dia. Okay, so ini dalam bentuk network model. Okay, kalau tengok dalam ni, dia tak ada pun dalam data ni, tidak ada pun yang relate ke sini, tapi dia relate dengan di bawah file ni ada file ni, macam tu lah. Okay, dalam data ni sendiri tidak ada yang relate kepada sini ya. So dia relate melalui network ni. Maksudnya macam dia letak subset lah, subset. Maksudnya set besar dia London, subset dia adalah nama-nama orang tu. Hierarchical ni sebenarnya dia adalah network model, cuma beza dia ada atas ni. Dia ada parent dia. Dia sama je, dia macam ni lah, kita boleh anggap ni adalah hierarchical
Jika ada satu lagi parent dekat sini yang link kepada semua ni. Kepada London Aberdeen ni, dia ada satu lagi parent, dia link semua ni. Basically yang ni lah. Okay, ni adalah contohnya mungkin staff, apa, nama ni katakan staff mengikut tempat. Ataupun tempat saja. So dalam tu ada tempat-tempat-tempat. Dalam tempat tu dia ada lagi staff. Okay, maksudnya ini tempat. Ini main parent dia, contohnya senarai tempat, ini tempat, senarai tempat dia. And then setiap tempat tu ada staff. Okay, ada staff. Alright, tu model. And then conceptual modeling maksudnya kita nak buat nak buat data kita tu, kita kena ada secara konsep lah. Okay, kena secara konsep. Okay. Ini fungsi-fungsi DBMS. Okey, pertama untuk membolehkan kita update data kita, retrieve data ataupun simpan data. Itu tujuan DBMS tu. Dan juga untuk membolehkan kita melihat senarai data apa yang ada dalam database kita tu. Ini dipanggil katalog eh. Satu lagi untuk support transaction. Transaction ni macam satu apa panggil? Okay. Proses lah, itu proses. Maksudnya dalam satu proses tu dia ada beberapa task. Mungkin dalam satu transaction ni dia ada data storage, and then dia ada data update, and then dia ada data retrieve. Dalam satu transaction, so ada tiga dia. Okay. Concurrency, maksudnya ramai yang akan access sistem itu. Seorang pergi update data, seorang pergi delete data. Data yang sama, so concurrent, orang yang berlainan nak access data yang sama. So kena ada control lah. So DBMS ni lah yang akan control data access tu. Recovery system service pun data DBMS ni, bila orang dah write-write data ni, mungkin ada ke barangkali data tu damage lah ataupun rosak, maka DBMS ni boleh buat backup ataupun boleh recover balik kesilapan yang user dah buat tu ataupun dah terdelete tu. Kita boleh buat recover balik data-data yang dah rosak. Itu dibuat oleh DBMS. DBMS ni satu software lah. Software yang operate dengan database. Okey, apa lagi? Okey, menyediakan service authorization. Maksudnya kalau user tu pelajar yang login, dia akan nampak daripada database pelajar tu, dia nampak diri dia sahaja, maklumat berkaitan dia sahaja. Kalau pesyarah yang login, dia boleh access semua maklumat pelajar contohnya. Itu authorization lah. Ataupun kalau orang yang tak ada login, tak ada username, tak ada password, tak boleh access pun maklumat tu. So DBMS tu lah yang control. Berbanding macam tadi saya tunjuk yang first tadi tu, kita share Google Sheet, semua orang boleh access. Okay, so tidak ada authorization, tak ada yang boleh authenticate berdasarkan login tu. Dia support data communication supaya data tu boleh kita communicate kepada pelbagai aplikasi lah, sama ada nak guna website ke, nak guna desktop ke, guna Java ke, nak guna PHP ke, data yang sama tapi dia boleh communicate. Integrity supaya boleh dipercayai lah data yang ada tu, kita boleh percayai, tidak ada yang boleh orang lain boleh ubah. Contohnya kalau tengok Google Sheet tadi, kita rasa boleh percaya tak? Mungkin ada kemungkinan ada orang yang akses kepada Google Sheet tu, dia pergi ubah data tu. Dan kita tidak tahu siapa yang ubah. Kan, dekat Google Sheet tu. Tu tidak ada integriti lah. So, kalau dalam DBMS ni, kalau ada perubahan data, kita boleh tahu siapa yang ubah. Dan jika ada data-data yang kita nak secure, kita boleh lock daripada orang lain ubah. Jadi, dia ada integriti kat situ. Okay, data independen kita dah sebut tadi. Independen macam tadilah, sama ada kita nak letak data tu dekat Windows ataupun data tu duduk dalam Apple, iOS, data tu duduk dekat cloud. Tapi boleh still lagi boleh access oleh pelbagai aplikasi. Itu data independen. Utility, kita tengok. Okay, system, okay, question quiz.
Tapi nak proceed lah. Okay, refresh ya. Tapi saya dah rosak lah. Dan you all punya macam mana? Okey lagi ke ataupun dah rosak? Start baru. Ini pun dah. Keep on. Dah tak tutup lah ni. Okay. Tak apa. Alright. Go to question lah. Question. Add entity data independent lah. Okay. You all boleh tutup dan buka balik lah kalau ada masalah. Oh, ini dah buat. End kan. End pun lambat. Okay. Tengah loading. Proses dulu kot. Mungkin dah 9:30 dah ni. Okay. Tak apalah, mungkin buat kuis lain lah kot. Kuis jawab lepas ni lah kot. Nanti saya buat kuis yang bukan real time. Okay, sistem katalog. Apa guna sistem katalog ni untuk menerangkan data dalam database? Okay. Apa yang ada dalam sistem katalog? Dia ada nama, atribut lah, dia ada atribut dia, names, types dan size of data item. Okay. Constraint, ini jika kita kata satu user tu boleh ada satu asrama je, jadilah constraint. Siapa yang authorize untuk access setiap data tu. Siapa yang access data, siapa yang tukar data, semua ada dalam sistem katalog lah. Okay, lebih kepada maklumat struktur database tu. So ini komponen-komponen yang ada dalam database macam tadi lah kita dah sebut ni, DML dia ada DDL, ada DML. Ni tak penting kot. Okay. Ini boleh skip. Multi user DBMS. So ni architecture, masih lagi architecture, architecture untuk DBMS. Maksudnya aplikasi tu lah, aplikasi database tu. DBMS ni yang baca database. Okay, yang pertama dia ada architecture teleprocessing. Maksudnya kita ada satu server. Ini dummy je, so tidak ada aplikasi pun kat sini. Sorry, ada aplikasi kat sini. So dia akan baca direct daripada file ni. Semua link kepada file ni. Daripada server ni. Ni teleprocessing. Okay. So semua proses, kalau user ni katakan dapatkan data pelajar A, so server ni akan proses pelajar A dan terus hantar data tu ke sini. Okay. Terus dia access kepada database lah. Jadi beban ni dekat PC ni lah. Okay. Ini konsep teleprocessing, ini konsep file server. Okay, database berada dekat server dalam bentuk file. Dan DBMS tu running dekat mana? Running dekat workstation. Okay, ini dikata betul macam ni lah. So, database ni dalam bentuk file ni lebih kurang macam tadi juga. Cuma dia dah menggunakan
connected menggunakan LAN lah. Tadi macam dia terus kepada PC tu kan. Ini di connected gunakan LAN, di mana DBMS tu tidak running dekat server ni tapi running dekat each workstation ni. Ini case dia, maksudnya kalau ini nak guna database, dia akan download semua file ni kat sini and then so dia buat lah apa-apa saja kat sini. Data dia, sebab database dah ada kat sini, dia copy balik kat sini. So ni file server architecture. So architecture macam tu dia dikenali sebagai two tier client server. Okay, maksudnya yang ni PC ni, setiap client dia direct access kepada database. Ini direct access kepada database melalui server ni. Okay. So dia tidak ada apa saja dia type kat sini terus pergi kepada database. Tidak ada satu layer yang maksudnya kalau kita ada aplikasi database kat sini, okay, kita boleh nampak lah kalau ada username ke untuk connect ke sini, kita boleh nampak username semua tu kat sini. Dekat PC ni kita store. Ini tak baru bagus. Sebab dari segi security dan juga dari segi load lah. Kita perlukan client yang strong lah. Sebab dia macam dia akan copy kan. Dia akan copy satu database masuk sini. Lepas tu dia operate database kat sini. So dia perlukan processing yang besar lah dekat client ni. Dan segi security pun bahaya sebab kalau rosak dekat database tu, rosak kat sini, mungkin dia akan rosakkan terus lah dekat sini. Sebab ni basically dia macam direct access lah. Okay, so dia come up dengan three tier client server. Okay, ni tujuan dia untuk menjadikan client kita tu, sebab database ni biasa data dia besar. So kalau kita nak proses dekat PC kita, RAM mungkin tak cukup kan. Sebab data tu besar, mungkin data tu 500GB. Jadi kalau nak baca data 500GB dekat PC kita, slow lah. Jadi kita kata tak boleh buat aplikasi database tu dekat PC kita. Kita kena buat dekat PC yang powerful, iaitu server. Okay, so dia propose yang ni. Okay, maksudnya ada database, kemudian ada satu lagi application server. Maksudnya server ni powerful lah PC ni kan. So client ni tak buat apa pun, dia tak proses pun data, dia just view saja data yang sudah diproses dekat server. Jadi ni dia panggil thin client lah, maksudnya sini tak perlu CPU yang powerful lah, sebab dia akan terima je data apa yang dibaca daripada sini. Sini 500GB mungkin diproses kat sini, data-data mungkin dia nak ambil satu data aje, so satu MAC saja dia akan transfer ke sini. Dan sini view saja, tak proses pun. Data dia tak proses pun kat sini. Yang diproses dekat application server saja. Okay, so ini 3 tier. Maksudnya beza dia ada database server. Kalau tadi tidak ada ni, 2 tier dia tidak ada application server. Maksudnya data yang kita baca daripada database diproses dekat PC kita, dekat client. Okay, kalau yang macam ni, data tu diproses dekat application server, dan dekat client ni kita tak buat apa. Ni macam sistem web lah. Sistem pendaftaran pelajar ke apa ke. So PC kita tu can be any PC. PC in fact tak perlu PC pun, kita boleh guna mobile je. Sebab tak perlu powerful PC pun. Yang ni just guna browser je kat sini. Maksudnya client je lah. So yang proses data-data kita, bila kita simpan, bila kita nak link dengan data-data lain, semua dibuat di aplikasi server ni ataupun sistem kat website tu lah, yang akan interact dengan database. Tu tier. Okay. Ini okay, boleh proceed kot. Tengok boleh tak. Next question. Cuma dekat pelajar mungkin dah out kot di display dia kan. Tak ada yang masih lagi. Tak ada error. Macam tadi saya ada error kan, ni saya restart balik ni. Okay, ini contoh soalan dia. In a database, when a user make a payment to online bookstore. Okay, bila dia buat payment dekat dekat bookstore ni, gudang buku, account dia akan, account ni database lah, maksudnya database dia akan deduct jumlah yang dia bayar, dan secara langsung
company punya account tu ataupun database dekat company tu akan dimasukkan jumlah amount yang sudah dibayar oleh oleh user ni lah. Ini menerangkan tentang DBMS function yang berkaitan dengan apa? Data storage ke? Transaction, concurrency, recovery, service. Saya rasa apa? 9 saat, 10 saat. Okay. Alright. 2 saat, 1 saat. Okay. Saya rasa kena tunggu biar dia end sendiri. Okay. Jawapan dia adalah transaction. Transaction. Sebab apa transaction? Sebab nak kata data storage, memanglah dia akan simpan kan. Dia akan simpan data tu dalam dalam book store company, dan juga dia akan deduct amount tu dalam ni kan. Tapi bila ada dua benda ni, dua task ni, kita consider dia sebagai transaction lah. Dia bukan setakat data storage, dia lebih kepada data transaction. Concurrency ni kalau ada multiple user. Okay, dalam kes ni tak mention lah tentang multiple user, dia mention tentang satu user je. Recovery ni kalau ada data tu corrupt ataupun transaction tak berjaya, dia akan restore kepada state yang asal. Maksudnya tak deduct lah paid amount tu, recovery. Okay, user accessibility catalog tu berkaitan dengan apa maklumat dia boleh access daripada account dia. Tu bukan catalog lah. So ini adalah transaction support. Alright. Okay, ramai yang jawab transaction support. Okay, so next question. Slide tu dah habis, so kita habiskan soalan je lah. Okay, only a lecturer can see student phone number information from the database. This is related to the function DBMS. Apa tu? Tengok function-function tadi tu. Ni data storage ke, user accessibility catalog ke, transaction support ke, concurrency ke, authorization ke, support ke. So dia berkait dengan apa? Yang mana lecturer tu boleh hanya pesyarah je boleh tengok maklumat nombor telefon pelajar. Okay, dia kata sini ini berkait dengan user accessibility catalog. Betul ke tak betul? Adakah ini menerangkan tentang user accessible catalog? Ataupun kalau bukan, kalau betul, kalau you rasa memang ini menerangkan tentang user accessibility catalog, perlulah. Kalau tak, false lah. Jawapan dia false . Sebab ini menerangkan tentang authorization, okay, tentang authentication, security. Ini menerangkan tentang security . Okay, sebab dia kata only a lecturer. Lecturer you boleh tengok maklumat pelajar, maklumat telefon pelajar. Okay, walaupun tak boleh tengok, pencarah je. So dia false lah. Bukan user accessibility catalog. So user accessibility catalog, dia bukan berkait dengan data, dia berkait dengan, dia bukan berkait dengan content, dia berkait dengan struktur data tu. Apa data yang ada dalam database, contohnya student. So dalam student apa data dia ada? Dia ada full information. Dia berkait dengan tu je. Dia tak berkait dengan data, dia berkait dengan, dia tak berkait dengan content, dia berkait dengan struktur data saja. Kalau yang catalog ni. So ni false . Okay. Apa soalan dah ni? Question 7, so ada 3 soalan lagi. Okay. Next question. Kita tunggu next question tu. Kita tengok ni, dia ada last kali tu transaction processing monitor. So maksudnya dalam database tu dia ada, kita boleh monitor lah. Okay, maksudnya siapa yang tengah access, siapa yang tengah baca data apa, kita boleh monitor. Okay, kalau satu lagi, kalau you buka kita punya week 2 ni. Okay. Next question.
sini dah tekan jadi next question tu. Refresh dulu. Aku hang je ni. So ada nota detail ataupun buku teks ni, so you kena baca lah. So macam kita start lewat tu, habis awal tu, you boleh baca lah masa yang terluang tu, boleh baca. Basically apa yang saya explain tu, dia ada dalam nota ni lah, dalam buku tu. Okay, next question. 3 lagi soalan. Okay. Dalam 3-tier database architecture, a client will have a direct connection to DBMS, betul atau salah? Client direct kepada DBMS dalam 3-tier. Okay, ramai yang jawab true. Jawab puas juga. Okay, 7 saat. Alright. Sudah habis. Okay, kita sejak pada puas eh. Apa dia adalah false. Sebab apa? Client in direct connection to application server. So application server tu yang direct kepada DBMS. So ini salah lah. Ini two tier database architecture, memang dia direct kepada database. Kita ada client terus kepada database. Itu dalam two tier database architecture. Okay, next. Banyak habis masa menunggu kan. Yalah, kalau ada lagi kuis, saya guna yang lama tu lah. Kuis yang lama. Ini masih lagi keluarkan report yang sebelum tadi. Keluar report yang tadi. Okay. Kita jawab soalan nombor 9 tu. Entity relationship is one of need slide yang awal-awal tadi. Kait dengan data model, dia ada objek, ada physical, ada record base. Objek tu yang berkait dengan schema. Record tu berkait dengan instance. Schema, instance. Objek adalah schema ataupun struktur database. Record berkait dengan instance database ataupun content database ataupun data dalam database tu. Physical tu lebih kepada lokasi database tu simpan kat mana lah. Okay, so ER ni kita akan belajar dalam topik yang akan datang lah. Okay, ER tu dia lebih kepada struktur database yang ada apakah entiti-entiti yang ada dalam database, pelajar ke, asrama ke, bukan konten dia, bukan data dia, tapi entiti dia ataupun struktur dia. So itu, ini adalah objek. Ini straightforward kalau you refer kita punya slide tu, dia straightforward jawapan dia. Last question. Game. Next.
Okey, ni isi tempat kosong. Dalam 3-tier client server ataupun architecture tu, dia ada tiga benda. Satu client, satu upper server, satu lagi database server. Client, upper server and then database server. Ni last question. Tapi tak best lah. Tak boleh monitor real time lah. Si error je. Berapa saat lagi? Okay, boleh tengok nota semua. Consist of client. 3 tier maksud ada 3. 3 level. 3 level. Satu client. Okay, dummy je. And then upper server and then database server. Okay, so ada jawab application. Jawab ada application server ataupun website lah ataupun portal. Tu jawapan-jawapan dia terima. Alright. Rasa dah tamat tu. Cuma ini dia masih lagi loading. Okay. Ada yang tak ingat, tak jawab. Okay, application. Okay, application server. So, kalau ada soalan macam ni, jangan tulis server ni lah. Sebab dalam format ataupun template answer dia, skema answer dia, dia akan tengok application. Kalau ada server ni, dia akan apa tu? Dia akan salah lah. Jika salah, dia kena mark manually. Okay, sebab apa? Sebab application ni dah ada server kat sini. So dalam database yang saya add jawapan, hanya application saja. So kalau yang jawab application server, dia akan jadi salah. Tapi yang saya kena buat manually lah, kena mark manually. Alright. Tengok markah. Ada tak total? Kalau last week kita dapat 40% lah. 40% maksudnya purata 40% saja yang betul. Untuk minggu ni tengok berapa. Tapi lambat lah. Apalah. Okay. Close session. Tutup session. Okay, rasa itu sahaja kelas kita pada hari ini. Tu ada nak tanya lagi?